sejak tahun 2015, apa yang menjadi kekuatan Cafe House ialah pelanggan kami. Sampai hari ini, kami telah membantu hampir 10,000 wanita bukan sahaja di Brunei Darussalam, bahkan termasuk Malaysia, Singapura dan Australia. Kami telah membantu mereka untuk mengembalikan keyakinan mereka dengan pakaian yang up to date yang kami sediakan. Setiap pakaian yang kami keluarkan adalah hasil daripada suara keluhan pelanggan Cafe House. Setiap inci material jahitan adalah dipilih dan diteliti khas oleh pakar sebelum ianya sampai ke tangan pelanggan kami. Hampir 300 orang yang telah menjadi Cafe House VIP dan semakin hari semakin meningkat. Dengan hanya pendaftaran serendah RM5 sahaja, Cafe House VIP dapat menikmati 6 kelebihan, iaitu yang pertama, membership for a lifetime. Yang kedua, menjadi orang yang terawal bagi setiap promosi Cafe House. Yang ketiga, menjadi tetamu istimewa bagi Cafe House event. Yang keempat, free delivery bagi setiap secara online. Yang kelima, free image consultation daripada Puan Fata sendiri yang bernilai RM100. Dan akhir sekali, exclusive business opportunity. Kami ingin tambah satu lagi benefits untuk Cafe House VIP kami dan menjadikannya 7 benefits semuanya pada 11 Oktober 2020. Thank you, Cafe House VIP. Sebab sentiasa bersama kami. Jumpa anda di sana.